Sukan uh, berprestasi tinggi telah mendapat satu fokus yang uh, begitu besar sekali uh, dan Yang Mak Muhammad telah menyatakan uh, aspirasi untuk meletakkan lebih ramai lagi atlet kita di peringkat uh, antarabangsa dan uh, yang kedua pengkhususan kepada bola sepak yang menjadi sebahagian daripada program pembangunan kita uh, mana komitmen untuk terus membangunkan akademi bola sepak kita di Gambang dan uh, untuk belia uh, dari segi pembangunan uh, latihan uh, kemahiran sangat-sangat penting uh, latihan TVET dan juga program-program uh, kepimpinan dan juga kesukarelawanan juga keusahawanan ini semua uh, sejajar dengan teras uh, dasar transformasi belia dan uh, saya ucapkan terima kasih kepada Yamat Muhammad Perdana menteri sebab dalam rancangan Malaysia ke-11 ni nak ke hadapan mesti kita buat pelaburan yang besar Uh, untuk generasi muda yang akan menjadi aset untuk masa hadapan dan saya melihat banyak pengkhususan terutamanya dari segi latihan, dari segi pekerjaan, dari segi perumahan juga. Ini semua di luar skop uh, Kementerian Belia dan Sukan tetapi kita melihat bahawa setiap uh, sektor besar ada pengkhususan untuk belia uh, termasuk uh, macam saya sebutkan tadi pekerjaan, latihan, pendidikan dan perumahan. So sangat uh, sentuhan yang sangat baik untuk anak muda untuk belia. Desa. RM uh... Uh, sebelah ini adalah satu rancangan yang penting, uh, instrumen kerajaan yang amat penting dalam menentukan hala tujuh negara dan uh, kita berbangga kerana Perdana Menteri telah membentangkan satu rancangan yang mantap. Uh, kita ucap tahniah kepada EPU, lah, unit perancang ekonomi, satu institusi yang kita bangga. Uh, mereka telah mengadakan banyak konsultasi, konsultasi, konsultasi ya, consultation yang begitu intensif seluruh negara berjumpa kementerian, berjumpa negeri, saya pun berjumpa dengan mereka banyak kali. Jadi kata kata-kata rakyat berpuas hati. Karena kali ini buat pertama kali prosesnya cukup tulus dan cukup cukup teliti ya. Kita ucap terima kasih kepada Perdana Menteri bagi pihak Kelantan ya kerana tempatan banjir, highway dan juga airport ini merupakan perjuangan kami selama ini telah pun tercapai. Bagi pihak MITI saya gembira Uh, kerana sektor ada tiga empat perkara yang berkaitan dengan saya. Yang pertama sektor pembuatan akan terus diperkasakan. Sektor-sektor seperti kimia, sektor-sektor seperti elektrik elektronik, aero angkasa dan juga medical devices ini akan diberi perhatian. Uh, ini berkaitan dengan quality investment sekitar tingkat 1.5 juta peluang pekerjaan akan diwujudkan sektor pembuatan. Yang kedua sektor perkhidmatan yang saya terlibat secara langsung untuk memacukannya satu sektor yang penting dan kita amat berpuas hati kerana tumpuan yang lebih akan diberikan di bawah rancangan Malaysia ke-9 untuk memacu sektor perkhidmatan. Yang tiganya di segi produktiviti, kita PM mengumumkan penubuhan National Productivity Council. Ini penting kerana kita nak pastikan bahawa daya saing kita meningkat termasuklah ranking kita di dunia kita ada target 3.7% purata pertumbuhan produktiviti untuk tempoh RM11. InsyaAllah kita akan bekerja kuat. Yang keempat ialah PKS. Saya bertanggungjawab untuk menyelaraskan program-program PKS. Program-program untuk meningkatkan sumbangan PKS kepada ekonomi negara, meningkatkan ekspor, meningkatkan sumbangan kepada KNNK, kepada 41% menjelang 2020. Jadi ini memberi memberi kita tugas yang lebih. InsyaAllah kita akan memikul tanggungjawab ini sebaik mungkin. Yang penting kita nak pastikan proses inklusif yang telah disebut oleh PM tadi. Kita nak pastikan ini semua memberi manfaat kepada rakyat. Akhir sekali kita nak orang kita ada kerja. Kerja pula bukan sebarang kerja. Kerja yang, yang gajinya setimpal dengan kemahiran kita akan tingkatkan kemahiran kita nak kita miti akan galakkan lebih banyak lagi pelaburan berkualiti bagi saya pembinaan lebuh raya sekiranya diperlukan perlu di, dihalusi tentang keperluan sekarang yang yang ditekaskan oleh kerajaan negeri selama hari ini ialah satu peruntukan yang lebih besar diberikan kepada sistem pengangkutan awam kerana sistem pengangkutan awam ini yang dapat menyelesaikan masalah kesesakan trafik sama ada dalam bandar ataupun daripada luar ke dalam negeri-negeri uh, yang berkenaan khususnya di Lembah Kelang dan Selangor uh, Malangnya spot hari ini sasarannya uh, tidak tepat kerana dia meletakkan sasaran 60 untuk pengangkutan uh, persendirian dan hanya 40 sistem pengangkutan awam dan negeri telah uh, menyarankan supaya sasaran ini dapat dipindah semula supaya 60 untuk uh, pengangkutan awam dan 40 persendirian. Hari ini kerajaan negeri pagi tadi ada mesyuarat bersama uh, SPAD dan juga M, uh, MRT Corporation untuk melihat pembangunan uh, MRT 2 uh, dari segi jajarannya dan keberkesanannya. Uh, yang ini kita mendukung kerana ia adalah sebahagian daripada sistem pengangkutan awam yang dapat membantu menyuraikan trafik uh, di negeri Selangor khususnya di dalam uh, jajaran di uh, antara Sungai Buloh dan Putrajaya yang disebut oleh Perdana Menteri tadi